Hai, assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, so untuk video kali ni adalah video tentang vlog raya. And yeah, biasalah 2-3 hari sebelum raya tu mestilah kita kemas-kemas rumah, buat persediaan, buat kuih raya, susun kuih raya. Ha, so dalam video ni akhir adalah benda-benda gitu. Mestilah ke? Nama pun vlog raya. So, let's go. Tengok Aziz buat gapo. Okay, kita nak buat popiah tipu. Ni, gapo ni? Sambal serundeng ikan. Ha, serundeng ikan. Tadi memang telah ada buat so. Ni kita nak telah buat. Apa boleh ni? Sorry kalau suasana bising. Biasalah. Gana eh? Tengok-tengok hot tu buat macam sini lah. Gini ke? Segini, segini. Dia boleh-boleh bob. Nama apa tu? Nama apa tak ingat nama dia. Okay, nanti gini. Ada maybe nak dah tu. Takut betul, takut betul. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Lagu gue boleh nyanyi-nyanyi gitu. Tak ada. Ada. Aduh, dia nak buka kat TikTok ni. Net bunda. Okay, buka lah. Kau tu. Oh, dah tu. Aduh lah mama kak. Balik sini lama duduk ayah kijar atas tu, kata timur tu. Tadi dia ni mati dia ni. Lambat lagi ni baru ustaz. Beranak sama Cik Ella tu, terlihat-lihat Cik Ella besar. Haa, naik dayak dah rasa tu dia cik. Sekejap lagi kita tunjuk dia punya risau. Mari-mari duduk sini, tak tahu dengan dia. Okey, kita dah siap. Tapi kita goreng esok. Lama weh buat ni. Tadi buat, lepas tu sambung malam pulak. So inilah kejadian dia. Besok next project block. Ha. Esok next project. So jumpa esok. Aziz pun dah penat dah. Perlu basuh, nak pergi tidur, nak pergi rehat-rehat. Jumpa esok. Okay, bye-bye. Hai. Okay, hari ni adalah hari yang seterusnya. Abaikan background apa semua, fokus kepada kita. Okay. So, untuk next project hari ni, kita bersama Mama. Ma, nak buat apa ni? Suka
Samperit. Okay. Jom tengok Mama buat. Kita tolonglah juga sikit-sikit. Bukan sikit-sikit lah, kita tolonglah. Okay. Sambil tunggu Mama, kita agak kecil-kecil. Mereka besar-besar, kita agak kecil-kecil. Lebih baik macam ni boleh? Kat luar dah. Bubur, apa panggil? Batu pulak kat sini. Jadi cantik. Nak susun dah ni. Dan nak cukup satu balang. Ni ada Mama tengah buat lagi. And ada tengah duduk bakar lagi. Kita nak buat banyak. Hai, okey. Jadi wow. Ada doyang hok duk main bedil, duk main bunga api. Okey. Jadi nampak ko gayo dia tu kita raya hari Sabtu. Sebab ni hari ni kami. Jadinya hari ni last kita main terawih. Sebab yalah, tengok video ni, okey? Video ni. Raja-raja, maka adalah demikian. Saya mengisytiharkan bahawa tarikh hari raya puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Sabtu 22 hari bulan April 2023. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi. Okay, yes. Jadi dia kata hari Sabtu. So kita raya hari Sabtu. Okay, kita dah nak start. Sorry bunyi kipas kuat. Okay, dah siap. Okay, lah ni pun siap dah pukul 12 lebih dah. Memang ngatuk dok-dok. Ngatuk pelik lah. Sebab banyak kewak kerja hari ni. Banyak pun buat kuih apa semua. So esok lah pula kita buat goreng-goreng, baju pun tak gosok lagi. Jadinya kita sampai esok pula. Okay, bye-bye. Hai, assalamualaikum. Okay, jadi video ni adalah video memang betul-betul video sebelum hari raya. Esok hari tu ni adalah a day before raya. Okay, Azza pun ada ke Ina. Tapi Ina pun dah macam pudar sikit. Sebabnya ialah luat kerja banyak.
Demai air ke apa dia basuh gotong-gotong ni. Jadi macam agak nyesal buat lawak awal. Tapi tak apalah, kita nak ambil muk raya macam benar. So tak apalah, not gun, okay. Tapi macam ni. So siapa nak tu bolehlah pergi dekat IG Hak Azee tunjuk mala tu. Okay. So aktiviti kita ni, aktiviti eh, kita nak susun-susun kuih raya. Sebab tadi popiah dah goreng. Sekejap. Okay, popiah semua dah goreng dah tadi. Tinggal nak bubuh dah bekah gitu je. Lepas tu kuih raya pun sama.
malam ni adalah malam raya. Okey, jadinya yalah ramai, sangat-sangat ramai bunga api. Tapi saat ni ramai juga dah. Cuma kita tak tahu. Sama tak ada. Kita tak main. Jadi macam tak apa tu? Tak ada lah nak tengok set-set yang main. Mungkin ada nanti kena apa dia prepare. Okey. Dengar ke? Semua dengar ke? Yes. Dan ni tengah menunggu saya main je. Kita tak main bedih. Jadi kita tengok orang main je. Tengok suasana. Nak main. Ada pun mesin ni tunjuk. Mesin ni tunjuk. Ada pun bedih ni je. Nampak tak? Bedih apa ni? Ayam. Bedih ayam. Yes. Jadinya, sekejap lagi kita tunjuk suasana hok di kawasan rumah Hazim ni main. Kita tunggu orang depan tu main. Nampak macam duduk nak main dah tu. Sekejap lagi, okay? Tariknya cah. Kita main dia aja cah kita. Mana? Dia punya cik tu kok. Kita cah. Ingat kan? Nuh pun perasa gini cah. Dia bagi efek tak ada lelaki tu ni. Kau pakai main kan lah tu. Ini lagi ya, gerak apa ni? Gerak kau. Haa, pakai. Lepas tu, gerak kan lah. Wow. Oh, gitu. Gitu je? Haa. Okay, untuk next project kita adalah gosok baju. Gosok baju. Gosok baju raya. Okay. So ni adalah last kita punya ni lah. Last kita punya project. Project ke apa mah? Project dia panggil ya. Untuk hari sebelum raya. Jadi kita jumpa esok pula. Esok pula kita pakai setiap cantik. Selamat raya. Raya sebelum tu
saja nak ucapkan kepada family, partner, sayang-sayang ataupun kenalan lah hok tengok video Azin ni. Azin nak ucapkan selamat hari raya, maaf saya batin. Kosong-kosong, okey? Jadi, dekat suasana kampung ni, selalu ni Azin duduk kat kampung. Gimaya, gimlah kubur semua dah. Jadi, yang selalu ni duduk kat kampung memang suasana raya raya sangat-sangat lah. Meriah sangat-sangat. Memang. Jom, kita tengok-tengok suasana. Agak-agak.